inilah pokok palas. Pak Cik dah ambil ni. Kita nak buat ketupat palas. Ni daun palas yang Pak Cik ambil tadi, kita akan menganyam lah dia. Pak Cik dah ambil. Kita ujung ni kita buang dulu. Buang ujung ni. Lepas tu kita mula buka. Dah kita buka. Kita lipat lah. Tekan sini sikit. Okey, Pak Cik panggil expert buat lah. Mula-mula macam tu. Nampak tu. Tunjuk sekali lagi. Sekali lagi. Patah balik. Buat sekali lagi. Kita buka balik. Okey. Mula-mula macam ni. Haluk mutu pula dah. Nanti lu mak. Nanti lu. Kita mula daun tu lipat macam ni. Nampak tu. Ni. Pakcik kena panggil expert buat Pakcik tak expert. Kena rabuk tangan. Tak mahir sangat. Jelas tak tu? Senang je kan? Tak betul ni. Usah koyak biarlah. Kita buat nasi lagi jangan tegang. Ni jatan ke betina ni? Jatan. Ni jatan. Ni jatan elok lah. Kadang-kadang kita dapat yang betina juga. Betina tu bukan lain. Betina. Okey, kita buat lagi. Tak apa. Ikut. Tangan kena macam tu Jatan. Tak tina. Nak buat tina. Buat tina. Betul. Pulah lah. Ni buat yang betinanya Tina tak pakai tak apa deh. Apa? Sebab apa? Nak pakai tina hak tina pun. Tak jadi jatan kau mau buat ni. Apa jatan-jatan lah. Bisa duk baik ni. Ini tak ambil ramai dia. Jatan juga. Apa jatan. Semua jatan. Ni kita buat biasa-biasa dulu. Nanti masa bubur beras nanti baru kita buat yang padat yang betulnya kan. Ini kita buat rangka dulu. Bila kita dah masuk pulut nanti baru kita akan kemaskan. Ni ada beberapa ni. Dah siap ni. Jelas tak tutorial tadi tu? Senang je kan buat ketupat palas ni. Pakcik tak expert lagi nak buat. Buat slow sangat. Jadi tunjuk expert yang tunjuk tadi tu. Lipat macam tu. Pusing. Nampak tu? Jelas tak? Pusing. Jatan. Nampak senang oi, tapi susah juga ni. Tangan kalau keras kena buat selalu baru boleh jadi. Peras santan dulu.
dalam pulut ni. Kita masak, kita kukus pun boleh, kita masak pakai rice cooker pun boleh. Kita masuk garam. Santan tu dia agak-agak lepas pulut tu je. Kita gaul lah. Kalau tak garam dari tu. Kita buka balik yang kita dah buat tadi tu. Sampai sini je. Nanti tak jumpa jalan. Ambil sikit dulu. Kita tekan kat bawah tu. Kat ujung dia tu. Ujung dia tu. Tekan. Nampak senang ni. Nampak senang lah juga tangan-tangan keras ni. Payah juga. Masuk lagi. Kita tekan lagi. Kalau tangan tu melekat dengan pulut tu, ambil air, celup air, tu buat balik. Celup tangan kita lah. Celup jari, celup tangan buat apa? Pakcik ni amatur, slow sikit lah. Sampai penuh lah, sampai penuh. Okey, kita lipat balik. Ni ujung ni jangan bagi dia lubang Ni. Bagi dia tajam. Yang ni pun bagi dia tajam. Kita kena pegang pegang. Bagi dia kemas. Kalau tak kemas masuk air lagi kita tak rebus. Masuk dalam ni. Pakcik try banyak kali tadi sampai terkoyak. Boleh lah. Kan selalu buat kan kita. Tak mahir ni jantan betina ni. Ada pula jantan betinanya. Aku tengok dia. Lebih sikit tak apalah ni, air tak masuk. Nampak? Ya. Kalau dia buat kukuh apa? Tino apa? Pakcik buat lah. Boleh lah tu kan. Tino apa? Tino. Tino jantan. Tino lah jantan lah. Tino lah. Tino kak? Banyak tino. Kita ikat. Kalau tino macam ni masuk air Dia kukuh apa? Mak kalau lubuh air. Takkan-takkan je lubuh air. Ikat macam ni lah, ikat kat pangkal ni. Hidup yang tiup air lu lah. Ni bila dah habis ujung ni. Pusing. Masuk dalam ni. Tarik. Tarik. Tarik ketat. Kan comel tu. Kita ikat atas ni. Bagi dia kena daun ni. Ketat kan. Okey. Kecil je.
Ni yang tak buat lagi ni. Ni yang dah siap lah. Ni ada yang besar, ada yang kecil, ikut pada daun. Tengok. Daun ambil depan rumah aje. Senang, tak payah beli. Kejap lagi kita akan kukus. Keratlah tangkai ni, panjang tangan ni. Biar air panas dulu. Guna dapur gas je. Yang puyuk mengukus purba ni. Kita susun ke tempat kita ni. Dia tungku ni kecil je ni. Kita boleh tindik-tindik. Kukuh agak-agak masak ya. Bergantung pada pulut kita. Ada orang setengah buat separuh masak. Ada setengah yang dah masak terus. Macam yang pakcik ni memang masak terus pulut dia. Jadi kukuhnya tak payah lama-lama. Sekali kukus je. Jadi kita potong. Pakcik nak potong. Pisau pun sedap ni, panas lagi. Okay, sekianlah daripada pakcik kali ni dari kampung kat Batu Kurau ni. Kita berjumpa lagi di video-video pakcik seterusnya. Assalamualaikum.